Hi, good afternoon everyone. It's me, Jeff Ignacio, the owner of this channel, Everything City Nordiana. So anything about City Nordiana, saya akan upload dekat channel ini, okay? So pada petang ini, saya terjumpa video ni, Gegar Raya Khai Bahar dan City Nordiana. So I am going to watch it right now. Seronok raya dalam studio raya pertama? Takkah, tak seronok. Gila, tak seronok. Seronok, okay, semua okay raya? Alhamdulillah, raya sangat meriah. Raya di kampung lah. Kai pula macam mana? Tahun ni sempat raya family. Kalau negokkan jadual tu ada. Kau besar suara dia. Dan cancel pilih raya dengan family lah. Sebab tu tu first kai jadi hati. So kai nak bagi apa raya pertama ni kai membuat cancel kepada family. Dan kalau tahun depan insyaAllah kalau ada busy sangat. Hari pertama macam dengan I love the way she did her tudung here. It's like got like flowers here. It's as if it started from here and open. Very creative. So macam yang untuk first raya dan second raya ni nanam ambil mana yang dekat kan? So very stylish way of to do. Masa kecil tak ada lah. Tapi masa dah dewasa. Nana pernah beraya dekat Sabah sebab mana show. Amboi jauh dia pergi. Sabah. Raya pertama baru balik. Masa tu dah yelah dah ada anak. Tinggalkan anak demi nak buat show dekat Sabah. And then terpaksalah raya dekat dalam flight. Agak orang buat ni raya dalam flight. Ada lah lembang semua dekat atas. Siap bakar. Lembang bakar dekat kapal aku. Tapi kita tak keluar. Baik pula lah. Kurus gila kan bahas ini ya. Last kali pergi dapur dia cakap kalau pergi. Dan cara dia bercakap masa ni dia masih agak macam kurang matang sikit lah ya. Tapi sekarang luar biasa dah cara komunikasi dia, pertuturan dia dengan wartawan, dengan orang lain. Yang ni dah tak ada, jauh betul. Yang sekarang ni masih nampak dia macam kekok, macam malu-malu, macam teragak-agak. Kurang matang lah, lebih kurang dalam. Mungkin dia baru kan, jadi dia kurang terdedah pada pertanyaan wartawan. And then gerak tubuh badan macam mana. So maybe dari sana dia slowly improve and to what he is right now. He is very good right now. Like wow. Now I can see the difference already with Khai Bahar. Selain daripada dia time ni kurus gila. Pergi kerajaan orang ke pergi lah dengan kawan-kawan je kak. Terus orang bilang ke bahagia je keluar. Jalan sampai balap balik. Tapi 2 jam dah kita duduk dalam studio ni kan. Ya betul. Tak sabar-sabar dah. I love his baju Melayu. Nak pergi beraya. Dah penat yang muka kau Iwan. Nak apa kan? Nak minta duit raya. Oh nak minta dengan Ana. Ini Iwan yang bising dekat kain. Tak nanas. Juga tak strawberry. Amboi. Rendang dan lemak. Apalah lirik ni, kesian lah. Dia dapat lirik macam ni. Nasi impor dan kuih semperit. Kuih keras mazola pun ada. Dah sambung. Mari semua kita makan lemak lagi. Lepas tu kita makan konflik pula. Apa? I confuse lagu ni. Nana yang sokong Nana daripada awal kemunculan Nana sampailah sekarang. Yang tak henti-henti menyokong Nana. Cincin kat tangan tu kalau kena penumbuk. Terima kasih di atas pitam 3 hari. Sayang yang you all berikan pada Nana. InsyaAllah Nana akan buat yang terbaik dalam kerjaya. Dan juga tak lupa ucapan kepada mak ayah Nana, anak Nana, family Nana semua. Dan untuk THR punya pendengar. Hai. Kepada mak saya, sorry tak dapat balik. Saya raya kat studio. Okay, kan ucapkan selamat raya kepada semua pendengar Tesha dan kepada semua peminat Kai yang support Kai daripada zaman YouTube sampai senyum sampai semua. Sampai sekarang lah. And korang kat rumah tu raya elok, makan tu janganlah makan banyak sangat tau. So makan ala kadar je. So, tinggal ambil dia raya orang banyak sangat. Ujung ucapkan ikhlas daripada Kai Bahar. That was Khai Bahar and Siti Nordiana at Gegar Raya Khai Bahar Siti Nordiana. I
which year is this year? My goodness, 2016, that was like 5 years ago, and now, plus minus 6 years, wow, Kai Bahar changed a lot, you know, changed a lot. And yeah, I had fun watching this video. We dapat lihat sisi yang berbeza pada seorang Kai Bahar dan Siti Nordiana, dan look at where they are right now after 6 years. Amazing. So that's it, my reaction for today. Stay safe, take care, and hashtag kita, jaga kita. Bye-bye.